dah lupa dah. Kita cuba kan. Pak Belalang. Pak Belalang, tolong masakkan kopi. Pak Belalang, dengarlah tuan satu cerita, cerita dongeng orang-orang tua. Kisah Tok Nujum yang terus marah, bukannya betul semuanya out. Kisahnya kunun di beringin rendang, dari hal Tok Nujum yang dah terbilang. Telik menelik semua gembira, ahli Nujum Pak Belalang. Wahai Nujum Pak Belalang, Tok Nujum serkap jarang. Wahai Nujum Pak Belalang, hilang pisau di telik lembaran. Walau begitu hatinya jujur, kian lama kian masyhur. Hingga Sultan sangat percaya, akhirnya jadi nantu raja. Oh, mencece, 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 mencece. Oh, mencece, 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 mencece. Oh, janganlah pok apa kai songkok, pastikan leca. Basikal leca bok dah naik ekoran, baru putus ai orang sarang. Masuk angin keluar asap, bujang lapo elo ya buruk asap. Sini ai di kesebu naik basikal le hai macam baru tak dengar getola. Bau asam ketiak siapa busuk. Bau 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 bau.